Alza. Alza, ada tambahan bumper, ada tambahan skirting di bumper. Ada apa nama ni? Ada wing. Dan dia punya logo sudah dihitamkan. Cik. Ini panggil blackout lah. Rim pun dah hitamkan. Blackout. Kadang cat bersih. Kemas. Kadang kereta. Tengok dalaman. Yang ni bagus. Tengok dia tambahkan yang warna merah tu. Yang ni boleh beli kat Shopee. Tapi ini tambahan yang begitu cantik. Menceriakan kereta ni. Memang bagus. Tengok dia punya stock gear knob dia. Macam kereta rally boy. Tengok cantik-cantik. Pemandangan kokpit anda, Alza. Tapi yang paling menarik ialah dia dah buat dua barang. Satu dia masukkan Android player. Lagi satu dia dah tukarkan dia punya gear shifter. Ini paling mahal ni. Kereta ni paling mahal ialah dia punya gear shifter lah. Di belakang, rupa dia macam mana? Sama eh. Dia dah masukkan highlight warna merah ni. Memang dah cantikkan kereta. Ada karpet merah juga. Beli kereta dapat karpet, beli kereta dapat highlight, dapat aksesori garnish bagus. Memang bagus. Berapakah harga kereta ni? Okey, Alza 1.5 SX manual 2012, 25,000 sahaja. Boleh beli. Kereta ni dah dibuat, tengok dia punya depan. Bumper dia dah ada tambahan skirting. Kalau kau turun daripada basement parking atau apa, mesti sangat-sangat berhati-hati kalau tidak menangis korang. SUV Nissan X-Trail ini ialah 2.0 apakah tahun kita ni? Saya nak tahu. X-Trail 2.0 all wheel drive 4 wheel drive, 2007, 21,000 sahaja. Kereta ini, ini ialah versi facelift. Dia punya grill dah lain, versi facelift. So cantik. Ini rupa rim dia, boring sikit tapi tak apa. Di dalam, apakah rupa? Saya dah lama tak tengok kokpit Nissan X-Trail. Ada garnish kayu, meter kat tengah macam Toyota Vios. And then ini dia punya steering dan seat dia lah. Seat ini aku rasa ialah cover, seat cover. Dan ini pemandangan di pintu. Boleh tahan. Di tepi sini pula. Sama dengan depan. Kat belakang tak ada aircon Tak ada aircon. Atas ada ke aircon? Tak ada. Minta maaf. So kereta ni boleh masuk 5 orang je. Nissan X-Trail. Tak mahal. Tapi adakah anda akan berani beli kereta ni? Aku tak berani. Sekati korang Honda City. Jeng-jeng. VTEC. Ini dia. Ini bukan Alza VTEC. Ini ialah City VTEC. Dia dah tukar rim Dah tukar rim. Boleh tahan. Keadaan cat. Aku boleh katakan kemas lah. Kemas. Keadaan cat kemas. Bumper dia. Ini spek kereta. City 1.5 VTEC Auto. 2005, 16,800. OZ Racing punya rim boy. Betul aku cakap, tengok. OZ Racing. Rim dah menang orang dah. Okey, beli. Tengok dia punya antena. Antena menarik. Kita tengok pintu Rupa pintu bersih tapi tak cekap sebab dah kotor dah. Amanah atau tidak aku tak tahu. Dekat tepi ni ada karat-karat sikit. Korang take note. Kalau korang minat dengan kereta ni, boleh dikemas gini. Boleh cat balik. Tak ada hal. Steering sudah dibalut-balik. Ada stitching warna merah. Stitching warna merah. Dan tengok. Kereta ni masa baru dia punya warna cerah memang menarik. Memang classy tau. Ini salah satu dalaman ataupun interior yang sangat classy. Tapi oleh kerana reka bentuk dia kat depan agak kurang, kita tak boleh terima sebab dia tajam sangat. So, susah sikit.
Tapi banyak orang yang beli kereta ni. Banyak orang yang beli Honda City yang ini datang dengan lip, lip yang agak besar. So Honda City 1.5 VTEC. Oh, ada Satria, Satria. Adakah ini ialah Satria GTI? Rupa macam ada betul . Aku punya jangkaan betul. Ini GTI tau. Nampak GTI 16 buff. Aku tengok dah dari depan. Oh, bukanlah. Sedih. Okey, dia sudah ada modi kereta ni kepada GTI. Bumper dia entah pelik sikit. Tapi spek benar kereta ni ialah apa? Satria 1.3 saja tahun 2001 11,800. Tengok ini rupa depan dia nampak macam Wira aje. Dan di tepi dia dah bagi cladding GTI tau. Tapi dia masukkan body color. Saya tak boleh masuk sebelah sana. Saya akan buka cuba sebelah sini. Oh, warna ori ialah merah. Merah nampak. Warna ori merah. Kat dalam dia tak cat, dia cat luar aje. So, pemandangan kopi anda seperti Wira, sebiji seperti Wira. Dia punya fabric di tepi berwarna macam ni lah. Warna-warni. Dia masukkan seat cover, dia auto. Dia ialah auto. So, Satria boleh tengok macam ni je lah. So, siapa yang minat, boleh call . Boleh call nombor kat bawah. Satria 1.3, dia bukan GTI. Okey, ini kereta BMW 3 Series. Kau tengok dia punya rim. Hui. Ini rim terbenam. Datang dengan tayar Michelin. Dia punya rim cantik tak? Rim dia memang cantik. Tengok dia punya ruangan. Memang bahaya ni. Memang sangat bahaya. Tak ada banyak ruangan . Kau tak boleh naik bumper dengan cepat. Ini ialah BMW 318i 2.5 auto. Tahun 2003, 25,800. Kereta ni hanya untuk enthusiast. Saya tak carangkan untuk budak-budak orang muda . Kenapa? Sebab nombor satu, kalau anda bukan enthusiast, anda tak tahu mana nak cari part. Kalau anda bukan enthusiast, anda akan tetangga seluar. Sebab kereta ni memerlukan banyak parts-parts yang mahal. Kau tak kenal BMW, kau jangan main-main. So, tapi logo dia memang paling best. Sudah dihitamkan BMW logo hitam. Aku suka ni logo hitam. Memang bagus. Cantik. Kereta cantik. Tapi kereta ni akan makan modal banyak. Tapi pada korang yang memang minat, bolehlah. Ini ruangan dalam. Masih dalam keadaan okey lagi. Ini pemandangan kopi anda. Dia pun dah sumbatkan satu Android player . Android player. Ini rupa meter dia. 240 je top speed. Dan ini dia punya gearing. Aku rasa seat leather yang ni sudah ditukar. Leather ke atas masih ori. So tengok leather atas dah ada merekah sedikit. Leather kat armrest pun merekah sedikit. Tetapi seat sudah ditukar dengan begitu bersih dan baik sekali. Bagus . Ini hanya untuk enthusiast BMW . Kalau kawan bukan enthusiast, jangan. Jangan. Terbakar nanti tangan. Kat belakang pun sama. Seat belakang, seat duduk dah ditukar. Seat sandar masih kulit yang ori. So, cantik. Logo yang hitam untuk BMW memang menarik lah. Memang sangat-sangat sporty. Saya rasa saya pun nak cadangkan pada BMW untuk tukarkan logo kepada warna hitam lah. Hitam macam ni. Cantik kan? Very sporty.